السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلى كافة الأنبياء والمرسلين، وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبصفة خاصة، إلى روح الإمام، أبي حامد محمد بن محمد الغزالي التوسي وإلى روح الشيخ أحمد فهمي بن زمزم البنجري الندوي المالكي وإلى أرواح مشيخنا ومعلمنا وقرباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم على هذه النية وبكل نية صالحة وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Bagaimana tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah semua yang saya cintai dan kasihi karena Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, syukur pada Allah di petang hari ini atas nikmatnya, kerana izinnya dan kerana pilihannya kita dapat kembali berjumpa dalam program kita itulah program TIK Ta'lim Isnin Khamis dan pada petang hari ini kita berada pada episod yang ke-201 dan kita masih lagi membahas seputar dan sekitar adab-adab eh banyak adab yang dibahas dan kita berada pada fasal yang kelima iaitu membahas tentang adab kepada seluruh manusia Dan seluruh manusia Yang ada di atas muka bumi ni Yang hidup sekarang ni lah Kita kena ada adab Maksudnya apa adab ni uh, Perkara yang perlu kita buat ketika berdepan dengan mereka Dan manusia ini kata Imam Al-Ghazali Secara keseluruhannya Terbahagi kepada tiga lah Tiga kelompok Kelompok yang pertama itu disebut dengan al majhulin al majhulin ni orang yang kita tak kenal kelompok yang kedua ialah as-sadiq sadiq ini maksudnya kawan raf kawan rapat kita kawan yang rapat dengan kita yang ketiga ialah kelompok yang ketiga al maarif maarif ini adalah orang-orang yang kita kenal tapi kita tak rapat kalau lah setakat ditanya, engkau tahu tak kenal tak dengan dia? Kenal. Tahu tak namanya? Tahu. Di mana dia duduk? Tahu. Dia kerja apa? Kita tahu. Tapi tak rapat dengan kita. Itu disebut dengan Al-Ma'arif. Yang paling ramai, ya tentu orang kita tak kenal lah dekat atas dunia ni tuan-tuan. Ada berjuta-juta manusia dekat atas dunia sekarang ni. Berapa orang je yang kita kenal? Ah, ni. Kan? Yang kita kenal. Dan bila orang yang terkena tadi bandingkan dengan yang rapat dengan kita, yang rapat dengan kita tu paling sikit. Jadi yang paling sikit yang rapat dengan kita, yang kedua ialah orang kita kenali, yang ketiga orang kita tak kenal. Orang kita tak kenal ni paling banyaklah. Ah, ha, orang yang kita kenal tu ya ramai juga tapi tak berapa ramai. Ha, dan ada orang yang paling tak ramai iaitu orang yang rapat dengan kita. Dan orang yang rapat dengan kita ni memang kita tak perlu ramai-ramai pun tuan-tuan. Sebab apa? kita nak jadikan orang yang rapat dengan kita ni banyak syaratnya. Kita kena tengok pada orang tu dia kita kata layak tak untuk kita jadikan sebagai kawan rapat kita. Kawan ataupun sahabat yang rapat yang dekat dengan kita. Kalau tak cukup syarat jangan. Kenapa? Nanti akan menjadi penyesalan untuk kita. Kalau tak cukup syarat jangan nanti akan menjadi penderitaan untuk kita. Bahkan deritanya tersalah berkawan ni tuan-tuan bukan setakat di dunia sampai ke akhirat menderita naudzubillah min zalik sebab tu kawan rapat ni jangan banyak-banyak kena tapis dulu kalau kenalan silakanlah sebanyak-banyaknya sebab dalam al-Quran pun Allah suruh kita untuk saling mengenal litaarofu untuk saling mengenal tak apa kenalan banyak tak apa tetapi kawan rapat jangan banyak-banyak melainkan orang yang cukup syarat ah ni baik ibu ayah semua dan sekarang ini kita masih lagi berada pada bahasan kelompok yang pertama adab-adab kepada orang yang kita tak kenali ada lima adab artinya apa bila kita berdepan berjumpa dengan orang yang kita tak kenal lima perkara ni kita kena buat dekat mereka lima perkara ni kita kena amalkan ha lima perkara ni kita kena amalkan yang pertama kita dah bahas jangan nak ikut join dengan perkara-perkara yang tak berfaedah yang mereka buat. Kalau yang mereka buat orang yang kita tak kenal ni buat benda-benda baik joinlah. Kita tak kenal sekalipun ikutlah. Kalau tak baik jangan ikut. Apalagi jangan perkara yang tak baik, perkara yang kosong. Ikat Imam Ghazali, sembang kosong sembang kosong maksudnya kita dengar perkataan mereka tu tidak membawa kepada kebaikan untuk kita sama ada kebaikan dunia ataupun kebaikan akhirat tak ada bawa kebaikan apa-apa jangan buang-buang masa je yang pertama yang kedua jangan mendengar perkataan-perkataan mereka yang jahat-jahat jangan jangan ikut dengar perkataan mereka yang tak baik ah ha, tu sebab apa kita ni manusia ni sifat dia akan buat apa yang dia lihat dan akan cakap apa yang dia dengar kalau kita suka dengar perkataan yang tak baik tu, satu masa nanti kita akan cakap pula perkataan yang tak baik tu. Sebab tu jangan. Ah, yang ketiga ialah jangan engkau ambil kira, jangan engkau menghiraukan dengan dengan perkataan mereka yang memburukkan engkau, menghina engkau lah. Aku tak kenal dia, kita tak kenal dia, dia tak kenal kita, tiba-tiba dia hina kita. Dia burukkan kita, dia maki kita. Tak payahlah nak nak lawan. Jangan layan sebab apa? Dia menghina kita tu tak jadikan kita hina pun. Dan kalaulah dia tahu keaiban diri kita, ha, kita ni sedar dengan aib diri kita, dengan apa yang dia sebut tentang keburukan kita tu, dia memburukkan kita sebetulnya, ha, kita lagi buruk daripada apa yang dia sebut. Tu. Nak nak apa marah? Anda untuk apa kita layan? Dan kalau kita balas sekalipun, apa beza kita dengan dia? Dia menghina kita, kita menghina dia, sama-sama buruklah. Ha jadi tak payahlah. Ha tak payahlah layan-layan orang yang macam tu. Ha ni tu buat. Eh Imam Ibn Imam Ghazali nasihat untuk kita. Yang keempat, ini yang kita tengah bahas betul tak tuan buat. Dan ada perkara yang minggu lepas saya tak sempat cerita lagi. Ah ha, petang ni saya nak selesaikan. Apa dia? Nik bahasan yang keempat yang kita sekarang ni tengah bahas muka surah 150 adab kepada orang kita tak kenal ialah hendaklah kita menghindarkan diri Daripada banyak berjumpa dengan mereka. Jangan banyak jumpa. Da, atau banyak berhajat kepada mereka. Jangan banyak berhajat kepada orang yang kita tak kenal. Minta tolong pada orang yang kita tak kenal. Jangan, tuan-tuan. Satu, sebabnya apa? Sebab 99% kita kata tak akan tolong. Itu yang pertama. Dengan orang yang kita tak kenal. Yang kedua, bila kita minta tolong ataupun berhajat kepada orang yang kita tak kenal, yang kedua alasannya apa? Jangankan satu dia susah nak bagi bantuan pertolongan. Yang kedua boleh jadi dia jadi menambahkan kesusahan kita. Bukan dia ditolong dia menambahkan kesusahan kita. Walaupun ya kita akui ada orang yang tak kenal dengan kita kita tak kenal dengan dia kita minta tolong dia tolong itu kita susah nak jumpa tu buat. Ha, kita susah jumpa. Walaupun ya ada orang yang macam tu tapi susah nak jumpa. Kebanyakannya tadilah tak nak tolong yang kedua, kalau setakat tak nak tolong tak apa. Buat jadi susah. Ha, malah menambah kita ke apa? Kita kata kesusahan kita. Bukan bagi pertolongan, malah jadi menyusahkan. Kalau kita minta tolong pada orang yang kita tak kenal. Ha, yang mana apa yang Imam Ghazali sebut dekat dalam ni bukan cakap kosong tuan tuan Betul apa Imam Ghazali kata, jangan minta tolong pada orang yang kita tak kenal. Sebab apa? Saya sendiri pernah kenal saya ni nak tolong ya kita tolonglah guru kita guru saya cakap dekat kampung uh, ustaz Husaini dia kata boleh tak tolong buat kutipan dia kata ustaz nak buat asrama saya kata boleh insyaallah saya tolong saya pun buat kutipan masyaallah kan yang luar biasa sambutan daripada tuan-tuan dan puan-puan kan kita dapat seratus ribu lebih tuan-puan dapat siapkan 3 ke 4 bilik darjah siap dengan tanda sekali masyaallah luar biasa tetapi, di antara ramai-ramai yang berinfak tu, serak kita kata 90%, 99% tu semua yang berinfak tanpa banyak bertanya, itu adalah orang yang kenal dengan saya. Orang yang kenal dengan saya, yang dah follow program saya setahun lebih. Maka, mereka yang macam ni, yang kenal dengan kita ni, kita minta tolong, tolong bagi. Bukan untuk pondok saya pun. Untuk pondok guru saya yang dia buat. Cakap sikit je Satu hari full terus Kan kita kata penuh terus slot tu Habis semua orang infak Bahkan ada yang daripada jauh tak pernah pun jumpa dengan saya Kawan-kawan sahabat-sahabat kita daripada Singapura Satu orang tu Dia infak sepuluh ribu Dia seorang je Tanpa banyak bertanya Kenapa tuan Sebab dia kenal Dia Oh saya follow ustaz tiap pagi Dia, dia kenal Dia Tanpa banyak tanya dibagi sepuluh ribu dan bukan seorang Ada beberapa orang macam tu Sebab tu cepat penuh ha, Yang pondok apa infak apa Wakaf untuk pondok Ibadur Rahman hari tu Sekarang ni dah cantik sangat pondok yang tu buat Nanti saya akan update Bila dah siap sepenuhnya Saya akan update kepada ibu ayah semua Macam mana perkembangannya Daripada mereka beli barang Sampailah jadi bangunan yang sangat cantik Cantik untuk level orang dekat kampung lah kalau nak bandingkan dengan bangunan dekat Malaysia ni, tak boleh lah nak lawan. Tapi kalau level orang kampung, Memang kita kata teramat sangat cantik. Guru saya kata tak ada lagi orang yang buat bangunan dekat kampung untuk bilik darjah secantik itu ustaz dia kata. Masya Allah. Itu hasil infak daripada ibu ayah semua. Baik. Saya nak beritahu. Saya minta tolong pada ibu ayah semua. Untuk tolong guru saya. Bagi infak. Bagi wakaf untuk dia. Masya Allah. Kita kata berlumba-lumba. Berlumba-lumba tuan-puan semua. Tanpa banyak tanya. Sebab apa? Sebab saya kenal Ustaz. Jawapannya macam mana? Saya kenal dengan Ustaz walaupun saya tak kenal dengan guru Ustaz. Tapi saya kenal dengan Ustaz, saya yakin untuk tolong. Betul tak? Senang kita minta tolong pada orang yang kenal dengan kita. Pada orang yang kita kenal, orang tu pula kenal dengan kita senang. Tapi, di antara ramai-ramai yang bagi infak tu, ada seorang, dua orang ni yang di semangat time tu nak tolong dia share pada orang yang tak kenal dengan saya. Ha ni tuan buat. Ini maksudnya apa? Seakan-akan saya minta tolong pada orang yang tak saya kenal dan orang tu tak kenal dengan saya. Apa jadi tuan tuan? Orang yang tak kenal dengan saya tu kata apa? Ah saya dah cek dah pondok Ibadur Rahman ni tak wujud. Saya dah cek dekat Google pondok Ibadur Rahman ni tak wujud dia kata. Ustaz ni saya ni lah scammer. Woi, Terasa hati tuan Orang fitnah kita skema Walhal bah, keadaan yang sebenar Kita tolong guru saya Guru saya, saya tolong guru saya Tanpa ambil apa-apa pun komisen Kalau ibu ayah semua bagi dekat NGO NGO buat kutipan derma Untuk pondok mana ke Sekurang-kurangnya <coughs> Mereka akan ambil 20 ke 30 peratus Ibu ayah semua infak 10000 ribu 2, 3 ribu masuk dalam poket diorang <coughs> NGO-NGO ni tuan-puan Apa dia alasannya uh, Apa uh, Apa alasannya sebagai Kos operasi Sebagai kos operasi diorang Yang sampai uh, Dalam 70% saja. Kalau saya buat kutipan 100% kita bagi Bukan setakat 100% Satu sen pun saya tak ambil Bukan setakat satu sen pun saya ambil 100% kita bagi saya sendiri bagi. Ha, saya sendiri bagi daripada duit saya untuk pondok ustaz tu. Bahkan saya cakap saya orang yang pertama kali berinfak. Ha, macam mana kita nak ambil peratus-peratus tu tak adalah. Tiba-tiba ada orang fitnah kita skema. Kita tak pelik lah. Sebab apa? Dia tak kenal kita. Dia tak kenal kita. Ha, makcik ni pula dia semangat. Dia bagi ke orang yang tak kenal habis. Tu yang saya kata tadi. Ah ha, bukan dia menolong kita. Dia malah menyusahkan kita. Bahkan makcik yang hantar dekat kawannya yang tak kena dengan saya ni pula minta tolong. Ustaz, dia kata ustaz macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Ustaz tolong terang kat dia. Ha, jadi susah pula saya. Ha, jadi pertanyaannya semalam tu yang tak habis itu cerita tu saya saya terang tak tuan puan. Saya kata dekat akcik tu, minta maaf lah cik. Ha, kan? Tak payahlah. Ha, tak payah. Apa? Kalau dia tak nak bagi, tak payah. Tak payah, tak payah paksa. Dan tak payah tanya. Dah. Aa. Bagi saya, saya nak terang dekat orang tu. Satu, saya mungkin perlukan masa satu kedua jam nak terang. Kalau saya buat benda lain, saya mengajar, berapa ramai orang dapat ilmu. Ataupun saya mengarang ataupun menulis dekat FB. Berapa ramai orang dapat manfaat daripada perkongsian yang saya buat. Satu sehingga kedua jam tu. Kan saya buat poster tentang doa wudu dan sebagainya. Berapa ramai orang dapat mengambil manfaat daripada poster tadi. Daripada saya nak terang kepada orang yang tak kenal dengan saya tu. Dan dengan senangnya dia kata saya dah cek dekat Google. Dan pondok Ibadur Rahman ni tak wujud. Dia kata, wah dalam fikiran saya bukan semua. Ya memang banyak maklumat dalam Google. Tapi bukan semua perkara ada kita bila kita cari kat Google. Dan segala perkara yang ada tu dekat Google tu belum tentu betul. Ini dengan senangnya dia dia hukum kita. Dia kata ni tipu ni. Tak betul ni. Oh, saya kata susah nak terang dengan orang macam ni. Baik saya buat benda lain. Kalau saya terang, kan? Kalau saya terang juga, belum tentu dia faham tu buat. Dah masa saya habis satu ke dua jam nak terang dekat dia Belum tentu dia dia faham sebab dia tak kenal kita Kita tak kenal dia Dia tak follow kita Dia tak follow perkembangan Uh, update yang terbaru daripada kutipan infak pondok ibadur rahman tu dia tak tahu macam mana nak terang yeah. kalau kita, saya paksa juga saya nak terang belum tentu dia percaya belum tentu dia faham kalaulah dia faham dengan apa yang saya terangkan belum tentu dia percaya dia belum tentu dia percaya okey fahamlah dengan apa yang saya cakap tu tapi saya tak percaya ha huh? nak buat macam mana dan kalaupun dia percaya okey dia kata saya faham ustaz saya percaya dengan yang ustaz cakap kalau kalau dia faham dan dia percaya belum tentu dia bagi tu tuan puan tu belum tentu dia bagi kitalah ha meleleh ailiuh kan habis suara contohnya terangkat dia belum tentu dia bagi kan kalau pun dia bagi belum tentu banyak bagi berapa RM10 ha kita terang Dua jam kat dia, dia bagi sepuluh ringgit. Kalau banyak pun, bukan untuk saya pun duit tu. <laughs> okay. Ha. Dan banyak lagi orang lain yang bagi. Dan satu lagi, time tu dah penuh dia pun. Dah habis dah slot tu. Jadi, saya kata tak ada kepentingan saya nak terang dengan dia. Saya cerita panjang-panjang macam ni sebab apa tu Puan? Sebab saya nak beritahu apa yang Imam Ghazali sebut ni betul. Jangan banyak jumpa dan jangan banyak berhajat kepada orang yang kita tak kenal. Dia susah nak tolong kita. Yang ada ditambah kesusahan kita. Ada contoh dia Sebab tu bila saya buat kutipan infak untuk pondok Yasin ke, untuk pondok Ibadur Rahman ke, saya kata tawaran dan peluang infak ini khas untuk tuan-tuan dan puan-puan yang biasa follow saya je. Sebab saya tak nak habiskan masa saya nak bagi penerangan banyak-banyak. Ha orang yang biasa follow kita ni tanpa banyak tanya tu. tu. Macam saudara kita daripada Singapura, masya-Allah. Yang daripada semenanjung ni pun ramai tak banyak tanya, bagi je. Tak banyak tanya. Ha, bagi je sebab apa? Dia dah percaya dan dikenal dengan kita. Macam tu. Jadi memang saya kata dengan orang yang kita tak kenal jangan banyak minta tolong. Dia akan menjadi menyusahkan kita nanti. Itu yang keempat eh. Yang minggu lepas tak sempat nak habiskan cerita. Petang ni kita sambung lagi yang kelima pula, tuan-tuan. Ha yang belum kongsi-kongsi dulu. Yang belum tag nama rakan dan kawan, tag nama rakan dan kawan dulu. Yang belum tekan like, tekan love, tekan button tersebut sekarang dulu insyaAllah. Ah, ni kesian Ustaz. <laughs> ya, kesianlah tuan-tuan. Tapi kita faham keadaan tu, orang tu tak kenal kita. Jadi macam tu lah. So, tak payah habiskan masa untuk melayan orang yang tak kenal dengan kita. Yang bercakap jahat tentang kita, senangkan dia tak kenal kita. Tak payah nak layan kata Imam Ghazali. Ah, eh. Baik, itu habis dah perbahasan sampai situ. Saya cerita ni bukan saja-saja. Tapi ada pengajaran dekat situ. Berkenaan dengan tajuk yang kita tengah bahas. Perbahasan yang kita tengah bahas sekarang ini. Ha, baik seterusnya. Yang kelima. Ha, yang kelima. Adab yang kelima. Muka surat satin macam tak ada. Ni okey ke? Muka surat satin. Ah ha, minta maaf. Line tak ada tadi sekejap tuan puan. Line hilang ah ha, ni. Apa tadi perbahasan kita? <laughs> line hilang tadi eh. Line hilang tiba-tiba tak tahu sebab apa. Ha. baik, teguran ni Pak. Bila dia buat salah kita tegur dan kita bagi nasihat dekat dia. Ah ha, jadi bukan setakat nasihat, bukan setakat teguran. Kita bagi nasihat patut engkau buat macam ni. Ah ha, tak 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 betul macam tu. Dan bagi alasan. Dan bagi alasan kenapa dia tak bu jangan kita kenapa dia tegur kita supaya jangan buat macam tu dan bagi tahu apa yang sepatutnya dibuat tu maksud bagi teguran dan nasihat kepada orang yang kita tak kenal. Jadi tak salah kalau kita tegur orang yang tak kita tak kenal tu terhadap pekerjaan mereka yang mungkar. Ha ni, mereka buat benda yang tak elok kita tegur. Tak salah. Jangan pula kata alah engkau ni menyebok apa? menyebok apa? Ah ha, menyeboklah. Ah ha, guys. Okay. Uh, apa kita orang kata mengurus tepi kain orang lain ke apa namanya dekat sini yeah. kan ni bukan menyebok ter kewajipan kita wajib kita tegur apabila ada orang yang buat benda yang tak elok kita tegur dan kita nasihat maksud tegur apa bagi tahu jangan buat macam ni dan bagi tahu apa alasannya jangan buat macam tu kemudian kita bagi tahu apa yang sepatutnya dibuat itu maksud teguran dan nasihat tu. Jangan setakat tegur saja. Janganlah buat macam ni. Dah. Dia pun tak tahu apa salah aku kan? <laughs> apa salah aku? Ah, ha, lepas tu kita kena nasihat dia. Engkau ni tak patut buat macam ni. Patut engkau buat macam ni, macam ni, macam ni. Ha, sebab macam ni, macam ni, macam ni. Ha, macam tu tuan. buat. Dengan orang yang kita tak kenal, kita wajib untuk menegur dia. Kita kena tegur apabila dia buat perkara yang tak elok. Ha, jangan buat tak kisah nanti Allah minta pertanggungjawaban di akhirat sebab Nabi sebut apa izara'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi bila engkau nampak perkara yang mungkar terjadi engkau nampak maksudnya engkau dah di depan mata orang tu dekat dengan engkau engkau nampaklah dia buat benda yang tak elok falyughayyirhu biyadi hendak dia tegur dengan tangan dia ah ha? ha? fa ilam yastata fabilisan ni kalau tak mampu dengan tangan dengan lidah fa ilam yastata fabi qalbi kalau tak mampu dengan lidah dengan hati Artinya apa? Kita kena mengingkari dengan perbuatan mungkar tadi Kita kena mengingkari dengan perbuatan buruk dia tadi Kalau boleh, kita tegur dia dan kita wajib untuk tegur dia Tegur dia dan nasihat dia Itu Itu yang perlu kita buat eh? Ketika kita berdepan dengan orang yang kita tak kenal tapi buat benda yang buruk Buat benda yang tak elok Budak-budak contohnya Kita tegur dia, eh tak elok macam ni, tak boleh ha, Sebutlah alisan macam ni, macam ni, macam ni Patut engkau kena buat macam ni Kena tegur dia terima tak terima tu urusan dia dengan Allah. Urusan kita ialah kita kena tegur dia. Bila dia terima, Alhamdulillah. Dia tak terima, dia sudahlah. Ya sudahlah. Tugas kita dah selesai. Kita tak perlu paksa orang lain untuk kita kata ikut macam yang kita cakap. Kita tak boleh paksa dia. Ah, ha, tetapi yang wajib untuk kita menegur dia. Jadi Imam Ghazali kata, engkau beri nasihat, teguran dan nasihat kepada terhadap pekerjaan mereka dengan cara ingat cara kena betul dengan cara yang lemah lembut nak tegur orang dengan cara yang lemah lem, lembut ah ha, jangan kasar nak menegur orang maksud lemah lembut ni macam mana kalaulah orang yang kita tegur ni kita tak tahu dia punya perangai tu buat ada ketikanya yang kita tegur ni jenis orang yang boleh terima teguran orang lain alhamdulillah dengan cara lemah lembut tadi kita tegur dia dia akan terima dan boleh jadi dia jadi kawan rapat dengan kita. Dia jadi kawan rapat kita pula sebab kita tegur tadi kalau orang tadi jenis orang yang menerima teguran. Kalau yang kita tegur tadi jenis orang yang panas baran, susah nak terima teguran. Kalau kita tegur dengan lemah lembut, boleh jadi dia terima. Orang ni panas baran, kita tunggu dengan lembut boleh jadi dia terima. Kalau dia tak terima sekalipun, tak dia tak akan marah kita. Tu, dia tak akan marah kita. Tuh. Kalau jenis orang yang terima nasihat, dia akan terima dengan senang hati. Dan mungkin dia boleh cap terima kasih dengan kita sebab cara kita lembut. Boleh jadi dia jadi kawan rapat dengan kita. Kalau orang tadi jenis panas baran tak terima nasihat kita, dengan kelembutan tadi boleh jadi dia terima nasihat kita. Kalau dia tak terima sekalipun, dia tak akan mengamuk kat kita. Dia tak akan marah kat kita. Dia tak akan bergaduh lah. Dia tak akan jadi gaduh lah. Macam tu. Dia tak terima sekalipun, tak akan jadi gaduh. Kalau kita tegur dengan lemah, lembut. Ni tegur kasar. And. Terjumpa pula kawan tu panas baran. Orang kata ruas bertemu buku. Ataupun buku bertemu ruas. Ruas bertemu buku. Habis. Bergaduh. Tak pasal-pasal dekat airport bertumbuk. Haa. Kan ada yang sebelum-sebelum viral. Tak kisahlah siapa yang betul, siapa yang salah. Tetapi sampai bertumbuk macam tu, memang dua-dua salah. Satu, yang pertama sebab orang tu buat salah. Yang kedua, yang tukang tegur ni caranya salah. Satu salah seorang tu mesti ada buat salah. Yang kedua, yang menegur ni caranya salah. Akhirnya apa? Bukan diterima ah ha, bukan membawa kepada kebaikan tetapi membawa kepada pergaduhan sebab tu menegur orang yang kita tak kenal ni kata Imam Ghazali dengan lemah lembut dan kalau alhamdulillah ha, kalau mereka bersedia menerima teguran kita alhamdulillah kalau tak terima sabarlah kita tak kenal pun dengan dia kita tegur dia sebab apa sebab kita nak tunaikan kewajipan kita menegur perkara yang mungkar kita kena tegur ha, bila ada orang yang buat perkara yang mungkar dia nak terima tak terima tulusan ya. Tapi tadi kena tegur dengan lemah lembut. Kalau orang yang baik yang kita tegur tadi, dia akan terima dengan senang hati. Kalau jenis orang yang panas baran, tak boleh terima teguran orang lain. Sekurang-kurangnya dengan lemah lembut, lembut kita tadi, dia mungkin boleh jadi dia terima ataupun sekurang-kurangnya dia tak marah dengan kita. Sebab kita tegur dengan cara yang yang baik. Wallahu alam bissawab. Astagfirullah.